Pemain bola sepak amatur yang dipercayai mengacukan objek tajam dalam insiden perselisihan semasa perlawanan bola sepak di KLFA Football Centre Isnin lalu ditahan polis pada 8 Ogos. Ketua Polis Daerah Wang Semaju Assistant Commissioner Muhammad Lazim Ismail berkata lelaki berusia 22 tahun itu ditahan bersama teman wanitanya berusia 21 tahun. Beliau berkata penahanan dibuat sepasukan polis dari bahagian siasatan jenayah ibu pejabat polis daerah IPD Wang Semaju di sebuah rumah di Klang, Selangor pada jam 6.30 petang. Hasil siasatan, suspek mengaku mengeluarkan senjata tajam iaitu kerambit bagi mempertahankan diri dalam kejadian itu. Beliau berkata suspek lelaki direman 4 hari bermula 9 Ogos hingga 12 Ogos ini manakala teman wanitanya ditahan mengikut Seksyen 61C Akta Immigration 1959 Palang 63 kerana tiada dokumen perjalanan sah. Terdahulu media melaporkan kes tular seorang pemain sebuah pasukan amatur kelihatan menggunakan objek tajam menyerupai kerambit dalam pergaduhan dipercayai semasa satu perlawanan Liga Sosial. Dalam hantaran tular berkenaan, kejadian itu berlaku kira-kira 12.30 tengah malam membabitkan seorang pemain yang memakai jersey bernombor 7 dari sebuah pasukan amatur.